Kumpulan pekerja berusia 40 tahun ke atas disaran memanfaatkan program saringan kesihatan HSP. Menurut Timbalan Menteri Sumber Manusia Datuk Seri Ismail Abdul Muttalib, pelaksanaannya sejak 2013 menerusi peruntukan RM200 juta membolehkan golongan pencarum menjalani saringan pemeriksaan mengesan sebarang penyakit lebih awal. Namun, sejak program itu diperkenalkan, hanya RM52 juta digunakan melibatkan 450,000 pencarum. Angka itu jelas menunjukkan program kurang mendapat sambutan walaupun 2.4 juta baucer telah diagihkan kepada majikan. Saya harap majikan Kesatuan Serta Kerja perlu bersama dengan kita. Bersama dengan kerajaan, bersama dengan Perkeso, bersama dengan kementerian untuk memberikan kesedaran kepada pekerja-pekerja mereka supaya rebut peluang pemeriksaan kesihatan percuma yang diberikan oleh Perkeso ini. Beliau sebelum itu hadir ke program Run and Ride Perkeso dan Prapelancaran Hari Pekerja 2016 di Ibu Negara. Sebanyak 3,365 klinik, 252 makmal dan 173 pusat mamogram telah dilantik sebagai panel peperiksaan bagi program HSP.